Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia para cikgu-cikgu dan yang dihormati barisan juri yang lagi arif lagi bijaksana, dan juga pada peserta khusus TOT ILP di PLKN Desa Rimba. Baik, pada petang ini kami akan mempersembahkan projek yang telah menjadi pilihan kami. Apa yang kami lakukan ini adalah nadi kehidupan, yang mana kami ini membuat kesedaran kepada semua orang ramai tentang kepentingan menjaga air ataupun juga kaedah untuk menjimatkan air. Okey, tempat yang kami pilih adalah di kawasan perumahan Kampung Sao, iaitu di kawasan tangki, di mana kalau kita tengok latar belakang tangki ini merupakan tempat yang terpinggir yang tidak terurus. Di situ kami ingin memberi kesedaran kepada penduduk tentang kaedah menjimatkan penggunaan air. Okey, apa yang kami idea kami laksanakan adalah, yang pertama kami akan mengetak bahagian bawah pagar, seterusnya kami akan bina papan tanda, kemudian menganjurkan pertandingan melukis poster. Contoh-contoh lukisan poster yang boleh dibuat. Seterusnya kami melukis mural, dan yang terakhir kita membuat gotong royong kawasan sekeliling untuk menjaga kebersihan dan juga menciptakan, menjadikan satu keceriaan. Baik, seterusnya kita tengok juga pula kepada pelaksanaan projek. Sebelum melaksanakan projek ini, kami akan membuat surat kepada lembaga AIR Perak, yang mana mereka akan sponsor ataupun meminta kebenaran daripada pihak lembaga AIR Perak. Dan juga kami akan hantarkan surat kepada JKK Kampung Sao, memberitahu kami akan melaksanakan projek di tempat mereka. Dan surat ini kami akan hantar 5 hari sebelum. Okey, semasa aktiviti kami akan adakan senam robi, kemudian kami akan adakan aktiviti mengecat, melukis mural, mengadakan pertandingan melukis poster, pembersihan dan keceriaan. Sampai itu juga kami akan menjemput pihak lembaga AIR Perak untuk mengadakan ceramah kesedaran. Okey, dari segi kita tengok pula kepada kos. Kita tengok pada impaknya. Okey, impak projek ini, yang pertama kepada orang ramai yang terlibat secara langsung. Macam mana kami buat? Kami akan edarkan flyers macam mana untuk menjimatkan air, apa kepentingan kita menjaga air. Terus ni hantarkan kepada, impaknya kepada 280 orang ramai dan juga peratif. Okey, kepada orang yang melalui kawasan tersebut, bila dia tengok mural, ada memberi kesedaran kepada mereka tentang kaedah menjimatkan air. Dan anggaran keseluruhan yang memberi impak adalah seramai 500 orang. Okey, yang paling penting ini kami nak tunjukkan kepada anda, kos. Kami tidak menggunakan kos satu sen pun. Kenapa? Peralatan kami boleh minta daripada orang kampung yang sediakan cangkul, beg plastik sampah. Peralatan untuk membuat gotong royong kami boleh minta daripada orang kampung. Kemudian hadiah untuk pemenang pertandingan, kami telah pun mendapat sponsor daripada Kem Komander sebanyak RM200. Kertas dan alat tulis, kami mendapatkannya daripada pihak logistik. Seterusnya makan, pihak orang kampung sediakan untuk mereka, pelatih akan makan disediakan oleh pihak geng. Okey, itu dari segi peralatan kos yang diperlukan. Baik, seterusnya kita akan tengok kenapa pentingnya kami melaksanakan projek ini. Kerana ini adalah memberi kesedaran kepada orang ramai tentang penjimatan air, tentang macam mana nak menjaga penjimatan air dan menjaga sumber air yang ada di sekeliling kita. Kalau kita tak hargai, kita biarkan air itu macam itu saja, boleh mengakibatkan pembaziran. Di sini kami ingin memberi kesedaran kepada semua orang yang berada di sekeliling tentang penjimatan air. Okey, so
yang saudara daripada kumpulan kami, inilah projek yang kami laksanakan tanpa menggunakan kos yang cukup sekian. Sebentar.